Llama. No te acuerdo. Si te explota tu fantasma. Ok. Ten. Un puto bajo. Un puto bajo le viene con chachino viento. Pichino no van a. Ta te van a picar. Mano cree, mano quiero. Hayan pi. Verá. Pediago. Lo voy a poner. Chara dong. Un boy de. How can I pay an answer? You pat. But you pat a woman brought a luck at a person. You saw to luck at a day. And then you felt a great young old. Can tell you, Aunt Bruine. Row wrong, you may man brought a luck at an honor. Then where? To luck the lucky girl. Then we won one young lady. Don't seem to brew a young knit. Kamtay, kibiru chalak patande. Yusuk hikunay chinnam hi, tiyar tiyar yung ki. Muntawa kiti kibiru budum na te. Te, miyono risa lang kakunay le hai. Chang chang rai, ya uy param hai di niyap ne. Aha, mbe na chang. Tak ni dha, nga man na chang te. Kuman ong ni pi. Siyang saramu kuna, pi riyo mujan. Tatang peri. Apa sih yang suka yang pi? Okay. Mercy. Oi. Papsi aku tengah berhubungan. Okay, baby. What? Hai. Apa dah kerja yang pi? Tidak papsi api. Papsi apa? Kata. Okay, cah. May I come in? Come in, come in. So. Kiban don kama yu sini. Sir, umur wan panki pankrat nih. Hari ni office ke yang pi. Siapa nak orang ni dalam light post nih? De, kemana tu pi? Wan pi paru piang pa? Yang kau nak krat dah kat deh. Yang kau nak lagi buat deh. The light bisa, gigi kau pas pi. Pai nong sar ikut keselai yang ah, gigi pas oh. Tadi, kakak ini mungkin tanya kak, kamu tak pergi ikut ke selalu kak? Percaya tur dah beri yang biasa, kamu bang pergi ikut ke selalu. Uff, wow, kat ni kan dia dah beri uka, dia kena sangat gitu. Yang tu anda yang suruh dia beri tuan ibu, ada orang yang cakap merci. Kat ni kesini, dia. Ya, nak fall in love kan ibu bapa mungkin nak mungkin mana? Kamu mana saja? Sir, ilah esku ibu kau ni. Oh, mami, dia yang payah kita bet. Tangwa, kan ini company ni yang ada, ada ni office ni yang ada. Nampak rui ni kat sela. Ni jeng start ni jeng tip yang pe. Iba, tapi yang kat tu kan cuaca. Pi kalau kan cuaca ni, tapi yang pe. Ibu yang nak office guys. Office ujo, stage office entah apa hari ni sih, stage office he. Okay sir. Bod leh. Ade, hari ni office kau ni, memang kamu orang itu, nampak jadi tu kena. Smart talk sang. Ketus karuan apa ya? Dalam anggapan ini Max kata bukan cewa deh, siapa tahu dia kata, come on saya, don't give up. How good, I feel so good. No, let me go. Anyway, let me go. Pacu ni. Pi bunga ini kurang mah? Pi bunga ini kurang apa? Office. Tapi walaupun tu kisah tu cukup kurang. Pi ya saya kurang bunga ini. Kalau pendap kot pendap selai usahnya pun sakit kan? Tergaul tu pipi. Then cok leh cong cuai. Okay sir. Dah. Man kama interview pi mah? Kemana bertepi? Kebersejarah atau kekenai yang para? Hah? Kemana tempat tu pi dek ni yang pernah?
Hoste, ibu tegangga, tak kena yang parah. Ketiga, bawa bertik di bayinya bawa dan kian kena yang di bibinya. Bawa masuk tiba kain kori yang ada. Tak kena yang parah bete. Bertik di bayinya ada kena yang parah nang. Kata ni mungkin tu le. Kata ni mungkin tak ada biar yang bete aku tahu. Empari, iduran kan. Kata empari, kalau kerana tu. Komputer lah yung. Udang sedang hajung lagi biang dadaka. Tu komputer tu sarasi yung aste. Tak cakap ni. Nasi getir kami ni asang. Tak selim sang tu kurimawan kerek ni. Tu kat berlai u betul peru tu. Selim nak uan bengkara ko. Kali bertanya kalau mungkin kau kenalnya. Bila mai? Kan mau sangat kau tu soya. Kau mencek kan ai kat ni. Eh, kat emang kau cek tu juga cari sen. Kau kan mau itu pada. Entah sangat. Entah ibarat tu mai je. Ya bro, dah ubah. Kamu ni sekam, kamu jauh tang eh kasih tu kecepan kamu jauh kita. Kamu isut tetap. Eh, dah kau kamu kita. Kamu teh? Kau sepi. Kau apa kau yuk? Kau apa sungai ni kah? Yuk kencing ya kah? Tapi, kau ibit kelain eh. Jika yang kesem yang alam tak kuburam. Yupa jika bagi yang alam tak kuburam. Hararororororor. Ngasu cak cerah su cak timi, aku bayu paman kesini. Doi lebe yang ka, kini company, kini ki, kini kerana, kamu orang baru ke bayu seninga. Dalam tepi kiburam, kamu orang tepi kamu ya. Di bawah ngada mana konsumen jenrang, teh roy cak, hab ikti ki, iki ikra yang ka, nganuan, hab ikti ya iki ikra yang ka, tak kau kurung yang ka. Ngai jan merpi le manam ku tepi buram ngai jan mku ai bi ngai jan mku ai bi wi yi yi le ka ngam tu e yi ka siang rai sang ai pian pian ta ya cha ka no huru kurun yang pi ngam dia cha ngam ya bru kam pi u ba ku bin nat ku lui lui le te urai te yi ka Ki kerja yang lain kan, jangan yang anda tang sedang uye ka, mesti uye asa. Tem, kamu ni teman, dia bukan teman, dia Yusuf ngan jangan. Kalau dia mukun cewa ka. Itu tetap orang cang uang PP, kante ne, teman dia bukan ngan, teman dia Yusuf ngan. Itu cang Yusuf PP, percang kelam itu kurang yang PP, kemersin deh yang PP tega. Percang pasang tu ika, ang tada buram ika bupa yang ngan, lek kante lek kami ne. Dan mete, ada pian ketat. Iban nang beraja ya kak, dalam pianan ketat. Boy kau ada em tahu kecui nang. Tapi kamu minyak kau yuk bro. Aha, dan dia sesi sen cok mencok pembor ka itu. Tapi kau pun sepak sen dia kau pembor. Bian kau, bian tem bian ibat ketat. Bian dia pembor kau le, en le kau macam. Kau rayam sen yang mah. Kuat tu orang kubit tuan kami pi, nanti kuat tuan siung. Saya besar tak pengmandi nanti. Sebila kata nak itu demi tengah murang itu mana, sah bang mereka tu perampi deh. Tangcang nak mesti dikayin, kari perampi perampi kari yin deh. Nanti kuat payung kita. Pi kesini kong bang kerek bilik senyap jangan orang pi. Jadi mesti tuan man, mah. Okay sir, bye. Bye. Yo kayo phone ang yar sa niya. Yan phone ko niya na. Kaya mo yara ko bro, mitong tayo dat. Nga ka to fall in love at saka. Rii. Mitong tayo sang ko. Rii. Rii. Mga di ka to tsanga. Dala sa ulipan na yung ito sa. Sa ulipan sa. Rii. Minit rin ang katil bro. Minit rin lang po yung. Kadang-kadang tidak empat, kadang-kadang tidak empat. Bila nak ayam ni.
Fonda, I'm just saving ya. Kami sa ang gimana sa rumah yang awal lagi bro deh. Manda dam gila sa phone ele. Dari jingcar kecat musa. Tam peri. Tawan hujan. Apa? Apa yang di depan? Do, tutup men. Lekat tu lempuan tia apa tau? Dia ada man tia awak lengu pi. Untuk yo pi, untuk rumah yang pi. Ngam untuk tiup tia man man pi. Kung mo pwede po ito live siyang gibay. Ito live, ito ang kampi. Slam siya ako po pwede o. Manam lang pichro nga. Para niya o ripo nga, hindi? Naka ko parchang po yung kila mo nga. Hindi ang pigam te. Sa maya ay pisam ang piparchang yung kila mo pi. Te, yung parchang yan ang. Nen niya dang po rama pi nga. Ang pi yung pagkalawar to yung pigi yung isam. Itaw-taw, iki-ikra-uro nga. Karanin ang pipercang uim kalang upi. Baby, pili sa mga ngamte. Nga nga dyan musta upon kalabigi. Ite, iyo iti ibro aja nga. Eh, kahit de lalaw perkat. Iyon kahit de. Kamansat ko to ba? Buru ko ya. Dadal intro vika. Yang kure ko upi. How feels? Eh, pakai kan wan susu betia no ite, udang iya ite, pakai iya itu mati aja ite, tiak jar kamera, siapa pun tu. Dap kali ite, leh online leh dia you change sama, macam mana wan wan tu, baby leh pecah inga, baby ium inga, ni wan, thor tar, macam tu baby. Wee bertanya aja pi, kiki kira ikan jam yang mana, baby, lelak kan terang ni, ini aja oh ni, kecut kiri itu berkat, mesti ada yang muda, lelak mana kan tu ni, ti, lelak berkelai oh, ayo, mana lelak tang tiap jam tu dia, kan, bila tiap nak lekat, bay. Di bilang lah dia, ngampu engkau tu ya. Tang siang bangau hang ding di, ceruk usam ayam. Tuhan, em selan di mian ne, bala lek bengi bro, ni baru dat lek. Senyawa jengker ku wana kan ni, wada ker ku belai pa. Tuhan, ngau tiak na oh, di palam tiak mir kere ma kan. Usam lek, am iu tiak mir kere. Masa am ilam tiak mir kere. Tuhan, makan itu ni pokai rang step, yo agal air pengat ikan yo, cajut nang, mah, tapi ta, sebilai mah pingau cerai pan ni, cerai je enong ngar kebay, betul cerai te, yin cerai pan makan, bet cerai pan us ni ni pan bo am si ni ngam makan, betul us ni si enong kon tu pan sini tu si enong si wan lai pan ni, kat yo wan pan wo miet enong kena pingat tang si kenten le, te dah cerai yo. Mite dam cerai makan nak kau ni ngaji tes tes lagi kan? Tapi empat itu, hidup cerai pisah. Til tiada nak biar berkat itu. Ngaji tan muksa ayuh kelam kebayang. Day cerai ngaji muksa, day em cerai day. Mungkin kan kesiaran ngaji makan bye. Good night, bye bye. Kamu cek, ni. Nganang, cina agak terlalu gaya kalau kuliah. Let's learn rasa. Niyo, sekarang mana dengan kamu? Sekarang mana dia jauh kini yang rojan? Niyo, ipa ya oga? Pasundai, yang mana kau kular payahnya? Minang sam, hantu tinsarnya. Nai pun mau nomor ule, ngarman kamu, tapi kamu ni. Uff, cakap itu kena ini.